Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum wa ada alaina barakatihi wa nuwarihi nafahatihi sallallahu fid din dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung lagi pengajian kita pada muka surat 47 kitab Al-Gharrawain bi ahsani ma jumi'a baina tuhfatain wa huwa al-mabadi'ul asasiyah fi ilmi al-fara'id asy-syafi'iyyah. Baik. Hari ini kita berbahas biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja. Cuman dari segi tajuk dia tuh faslun fi bayanit tashih, artinya menerangkan penyelesaian, cara penyelesaian antara volume antara hasil yang didapat dan orang yang dapat. Contoh begini, setelah kita buat asal masalah, contohnya 12, 13, 14, 15, contoh saja. Lalu ada dalam kelompok itu saudara perempuan, misalkanlah saudara perempuan seibu dapat sepertiga karena ada 3 orang. Lalu di total jumlah daripada atas asal masalah, suami dapat sekian, ibu dapat sekian, saudara dapat 3. Dapat 3. Jadi 3 dengan 3 bolehlah seorang 1. Ya, 3 dengan 3, saudara seibu ada 3 orang. Hasil daripada asal masalah dapat 3. Bolehlah seorang dapat 1 lah. Jadi tak payah mikir kan. Tapi kalau begini, saudara ada 3, hasil dapat 4. Dapat 4. Seorang 1 tu tetap dah. Tapi 1 ni nak dibagi berapa? Bagi 3. Jadi seorang akan dapat 1, ataupun poin sekian. Tak mau pecah gitu. Bab ini kita tak mau pecah macam tu. Kita nak angka besar terus. Angka besar terus. Okey. Nanti daripada contoh kita tahu. At-tashihu huwa tahsilu aqalli adadin, menghasilkan sedikit tau, menghasilkan sekurang-kurang bilangan, sedikit bilangan yang keluar daripada hasil tashih tadi itu nasib bahagian tiap-tiap ahli waris secara sahih. Tulis di situ sahih di sini maksudnya bukan secara benar, kan? Secara tidak pecah. Tulis itu tiada perpecahan. Macam kita katalah 2 orang anak perempuan. 2 orang anak perempuan. Tiba-tiba dapat 3. Dapat 3. Jadi kita paham. Kalau 2 orang ini dapat 3, seorang akan mendapat 1,5. Nak genapkan bilangan gitu ya. Seorang 1,5, seorang lagi 1,5. Campur, cantum 3. 1,5 tu kita tak mau dengar. 1,5 tu kita tak mau proses. Tak mau. Kita mau genap saja. Kita mau genap saja. Angka besar-besar ya. Nanti engkau dapat 2/3. Tak mau. Macam tu kita tak mau. Inta dapat 7/1. Tak mau. 7.1 tak mau. Pecahan tak mau langsung. Tapi dulu masuk Rahabiah ada pecahan lama, karena ada cara lama masih pakai lagi. Maka bagi ustaz akan mendapat 5/6/7. 5/6/7 campuran. Tak mau. Peraid tak mau itu.
kita nak genap angka besar terus. Jadi sahihan di sini maksudnya angka bulat. Angka ni bukan dia kata maka mendapatlah setiap seorang daripada ahli waris secara benar. Loh, memang benar pun. Cara faraid benarlah. Law dia tu benarlah. Hukum hakam tu benarlah, tapi sahihan ni bukan di situ. Angka bulat, angka penuh. Ayat tu. Angka penuh. Tidak mau angka pecah. Coba tengok sini. Yang pertama, fanaqulu. Ini kaidah dia ni. Illam tangkasir faridah ala jinsin. Ini sekarang kita buat secara biasa dulu. Tidak ada perpecahan di mana-mana tempat. Baik. Sahhat min asliha bila aulin. Maka sahlah bilangan itu tak ada aul. Kalau perlu aul, aul. Kalau tak ada aul, tak ada aul. Okey. Bagi contoh. Bagi contoh saja. Contoh. Zaujun. Zaujun ibnun. Zaujun seperempat dan ibnun asobah. Ibnun ini ada berapa orang? Satu. Baik. Jadi asal masalah 4. Zaujun dapat 1, ibnun dapat 3. Ibnun seorang dapat 3. Pecah tak? Kena kongsi dengan orang lain tak? Tak payah. Sudah selesai. Kan? Kalau kita kata ibnun 3 orang, dia tetap juga asobah. Tetap juga asobah. 3 orang tapi dapat bahagian habuan nasib 3. Seorang 1. Kan? Seorang dapat 1. Kalau begini, seorang-seorang dia dapat 3. Besar lagi. Kan? Okey. Kalau aul, contoh saja. Ukhtani syaqiqatani. Zaujun 1/2. Zaujun 1/2. Ini ukhtani 2/3. 2/3. Asal masalah berapa? 6. Zaujun dapat 3. Ukhtani dapat 4. Jadi ada berapa nih? 7. Aul kan? Iya. Masalahnya zauj 1 orang dapat 3. Ada problem, ada pecahan. Ada, dia dapat 3 lah. Ukhtani dapat 4. Dia dapat 2 orang. Dapat 4. Jadi seorang berapa? 2. Ada pecah gitu. Tak ada, sudah selesai. Cuma di sini tiada aul, bila aul. Ada aul kan? Masalah ini tidak ada aul, selesai. Sini ada aul, ada aul. Jadi masalah dia kata. Aul kah, tidak aul kah, yang penting setiap ahli waris mengambil habuan dia tanpa ada pecahan. Tanpa ada pecahan. Itulah yang dinamakan tasheh. Penyelesaian. Okay. Kalau bahasa Melayu dia lah, bahasa Tani kata apa kita tak tahu lah. Indonesia kata tuntas, settle masalah, selesaikan. Di tengah-tengah hari ini, domain bilangan pecah tak pecah ni, cabaran besar nih, godaannya nih. Dengan tengah harinya, hujannya lagi, kan? Kena sok pula. Jawabnya tu baca bismillah, murid akan baca bismikallahumma. Sambunglah, isi tempat kosong, fill in the blank. Asal kan? Asal puasa masuk 4. Hah? 353. Hah? Oh, mazhab lain tu.
Kita ada lagi kan? Oh, masih zuhur lagi ini. Iya, itu kata cabaran zuhur pula tuh. Oke, kita tengok contoh, nah, tengok contoh. Tengok contoh. Muslimat, jangan lena dulu. Tengok ni, tengok contoh. Tengok contoh. Tengok misal, cantik ni. Zaujah ada 3. Oh, idaman. Maka itulah jadi ahli faraid kena kaya. Nak belah 3 bini mana? Saya baca kitab ni berkali-kali, tapi 2 pun payah nak jumpa. No? Gaya kata nak royak kata nak pergi kampung sebelah ya, gini dong. Jadi itulah cabaran aqabah zaujah. Istri ada 3, jaddah, nenek, tok ada 2, saudara seibu ada 4, saudara sebapa ada 8. Dah, ini nih. Tiba-tiba istri dapat 1/4 sebab tidak ada anak, huruf waris tak ada. Jaddah 1/6 asli dia. Akhwat, saudara seibu ada 3. Syukran. Buka saja. Apa lalu? Oh, bukan gitu. Ya. Dah. Luar tu okey, tapi isi tak banyak lagi, banyak lagi. Kita nak kata okey dia terbit dah, itulah. Kalau tak terbit tak okey lah. Lepas dia berhenti, dia kata okey sebab air mencukupi, tidak cukup lagi. Tengok, di dunia pun Tuhan sudah memuliakan ahli faraid. Sup sama sup, tapi masalahnya TO, minta maaf lah. Jadi saudara seibu karena ramai 1/3, saudara sebapak karena ramai 2/3. 2/3. Ada 4, ada 6, ada 3. Berapa salah? Ada 4, ada 6, ada 3. 3 boleh masuk 6. Jadi tinggal 4 dan 6. Ini namanya tawafuk. Jadi asal masalah adalah 12. Asal masalah adalah 12. Setelah dibagi-bagi 3, 2, 4, 8. Bilang-bilang ini bukan 12, jadi 17. Ini adalah aul. Masalah ni aul. Aul tak kisah. Aul tak aul, kita tengok zaujah. Bini 3 dapat 3 bahagian. Betul ke tak tu? Seorang 1. Nenek ada 2, seorang dapat 2 bahagian. Betul ke tak tu? Saudara seibu ada 4, dapat 4 bahagian. Saudara perempuan sebapa 8, dapat 8 bahagian. Jadi pembahagian ni cukup dah ni. Orang Kedah kata ngam. Ya. Waqat marrat. Kalau tuan-tuan tanya, Ustaz, kenapa buat yang aul? Ini dia jawapannya. Waqat marrat bika qabla hadzal fasal minal amsilatul musahhaha bila aul. Contoh hak kita baca Al-Ihram 40 tu. Mana ada sentuh aul kan? Semua elok, cukup bagi. Tak ada aul tu. Lagi tak masuk bab dia lagi kan? Tu. Dari contoh pertama kita buka kitab sampai hari ini, sampai sebelum aul tu tak ada contoh-contoh yang istilahnya aul, tak ada. Lepas kita masuk bab aul, baru timbullah aul. Jadi contoh yang tidak aul, dah ada kita buat sini. Tu. Tu contoh zaujun ibnun. Tak ada aul situ. Dan contoh yang lainnya lah boleh. Rojok, contoh-contoh Al-Ihram 40. Boleh situ ya. Jadi orang yang baru-baru ini sudah terjadi kematian, dipendang, lalu datang pada saya dan berkata, saya meninggal. Saya tak meninggal lah, saya meninggal, saya tak buat laporan lah. Isteri saya meninggal. Baik. Saya ada anak perempuan 2.
cucu 2, cucu 3, cucu 3. Oh, ibu ada anak perempuan 2, saya. Cucu tak boleh sebab anak perempuan. Sibtun, dia bukan hafid, bukan anak laki. Bukan cucu dari anak laki. Yang dia cerita ni cucu dari anak perempuan dia. Lalu saya bilang, suami ada anak 1/4. Ibu mertua karena ada buruk waris 1/6. Kemudian anak 2 orang 2/3. Berapa asal masalah? Saya kata 12. Asal masalah 12 lah. Suami 12 bagi 4 1/4-nya 3. 2/3. 12 bagi 3 4. 4 kali 2 8. Ya. 1/6. 12 bagi 6 2. Jadi aul berapa? 13. 13. Asal masalah. Kemudian dia katakan saya, cucu tak dapat Ustaz. Oh, memang tak dapat lah. Dia tu anak daripada anak perempuan. Cucu tu dari anak perempuan, bukan anak lelaki. Pak Menakan tak dapat Ustaz. Dia kata itu. Sebab tak ada anak laki kan. Dia tak ada anak laki perempuan. Sepatutnya Pak Menakan dapat. Bapak saudara dapat. Saya kata asal masalah pun dah aul dah. Aul tu apa arti aul? Benda yang sikit. Benda yang asli. Tadi kan kita nak makan pizza 4 orang. Tiba-tiba datang seorang, jadi 5. Jadi pizza tu terpaksa cobek kepala seorang sikit. Dia mau cobek sikit, aku cobek sikit. Tak cukup lah, kita pun tak dapat penuh. Macam mana nak bagi Pak Menakan? Saya kata gitulah. Masalah aul tidak akan berpanjangan. Katakan tu ahli fardu saja. Ya sudahlah aul. Jadi asobah kata asobah tak ada. Pasal apa? Yang benda fardu saja pun dah tak cukup. Macam mana kita nak bagi asobah pada orang lain? Saya pun bilang-bilang, ini masalah ampah ni, kamu ni, aul ni. Dia kata, saya tak tahu apa itu aul tak aul. Tapi Pak Menakan mereka tak dapat, sepupu mereka tak dapat. Betul, saya kata, betul. Ini selesai. Yang kedua, kaedah. Wa in kasaratil faridah, jika terpecah ala jinsin wahidin, satu tempat. Jadi pecah ni nanti sekurang-kurangnya 4 tempat. Pecah setempat, pecah 2 tempat, pecah 3 tempat, pecah 4 tempat. Jadi kita belajar kaedahnya yang pertama dulu. Pecah setempat. Duriba, dipukulkan, dikalikan. Bilangan yang dipecah tadi itu akan habuannya pada asal masalah bila aulin wa bi auliha in alat. Sama ada tidak aul ataupun dengan aulnya jika dia aul. Jadi yang dikata di situ, tulis di situ, dikalikan, didarab, dipukulkan tuh. Adadul munkasir alaih, tulis dalam kurungan, adadur ru'us, bilangan kepala, bilangan kepala ahli waris, adadur ru'us tu. Dia kata kalau pecah setempat maka dipukulkan, dikali. Yang dikali ini hanya bilangan kepala. Bilangan kepala. Contoh, sebagai contoh nih, ini contoh. Nah, coba kita tengok contohnya. Ini walaupun sudah ada contoh, tapi kita tetap buat juga di papan.
Oke, ini bab ini memang awal kata kita dah kata dah tadi, kita akan pakai kaidah tamasul, tabayun, tawafuq dan tadakhul. Ini adalah kaidah orang pintar, orang cerdik. Pengalaman saya sendiri pun pada awal membaca Rahabiyah pun kita tak faham tamasul, tabayun, tawafuq, tadakhul. Maksudnya tak mahir. Tapi jawab periksa boleh lulus. Kemudian apabila kita pergi ke Syria mengaji kitab Faraidul Mubassat, barulah kita semahir-mahirnya bolehlah, lancarlah dan tidak menjadi kepeningan, kebingungan kepada kita masalah itu. Alhamdulillah, terima kasih pada guru-guru kita yang ada di sana. Semoga Allah Ta'ala membalas mereka dengan kebaikan berlipat ganda. Amin. Baik. Jadi hari ini kita akan belajar juga cara-cara menyelesaikan masalah dengan cara yang pecah setempat, pecah dua tempat, dan sikit ya, tak boleh banyak-banyak karena kaedahnya sama, yaitu kaedah tamasul, kaedah tabayun, tawafuq dan tadakhul. Kalau pelajar-pelajar agak pening dan kesulitan, tak apa, tenang-tenang saja, relax, tunggu wahyu sampai. Tunggu ilham malaikat tu lalu. Tapi niat mulai kan, niat baik nak jadi ahli faraid, nak bagi tolong orang kampung. Sekiranya, ni nak bagi tahu siap-siap. Sekiranya kamu menguasai faraid ini di kitab ini, daurah ini, hari inilah, ataupun tak kira mungkin minggu depan baru nak faham, bulan depan baru nak faham. Bagi Ustaz Babadin mengajar baru nak faham, kemudian akhirnya kamu boleh faham semua isi kandungan di sini, maka kamu pada hakikatnya telah melepaskan dosa orang kampung kamu, dosa orang kampung yang ada di rumah kamu. Kamu duduk benda mana, kamu duduk kawasan mana, kamu duduk Yala, kamu duduk petani, kamu duduk Bengkok, dosa orang kampung sana tu yang muslim lah terhapus karena kamu sudah menguasai faraid. Fardu kifayah sudah ada di kepala kamu. Fardu kifayah sudah ada di kepala kamu dan kamu boleh buang begitu saja. Sebab nanti orang kampung tu kalau ada masalah, dia boleh merujuk pada kamu dan kamu boleh tolong selesaikan secara biasa-biasa. Cuma lagi untuk badan berotoriti, badan berkuasa, kita kena pergi ke mahkamah syariah ataupun jamiah
pejabat agama, pejabat sains dan cok. Tapi hasil daripada kamu. Insyaallah. Oke. Hari ini kita lihat. Ini kita baca yang ada dalam kitab saja dulu. Nanti baru kita cari contoh-contoh luar. Di sini ada zauj. Ada zauj, suami, dan ada akhwan, 2 orang. Maka suami mendapat 1/2. Ini asabah. Asal masalah 2. Suami dapat 1. Kemudian 2 bersaudara ini dapat 1. Nah, soalan. Ini kan 2 bersaudara ini. 1 nih boleh dibagi 2 tak? Dapat 1 bagian, tapi kita ada 2 orang. Boleh dibelah 2 tak? Boleh belah 2, tapi separuh nama dia. Mu separuh, aku separuh. Kalimat separuh kita tak mau. Kita nak angka genap, angka besar, angka bulat. Baik, caranya macam mana? Kita banding 1 dengan 2 nih, apa dia? Tamasul kah? Mana semisal? Tak semisal. Yang kedua, tadakhul kah? Itu tadakhul nih untuk kali-kali. Tapi 1 tidak dikira. Daripada 2, 4, 6, 8. 3, 6, 9, 12, 4, 8. Itu namanya tadakhul. Kali-kali dia tuh, ganda-gandaan dia tuh namanya tadakhul. Jadi hari ini kalau kita kategorikan adalah tabayun. Perbandingan 1 dengan 2 adalah tabayun. Kalau tabayun, macam mana kaidah dia? Kalikan. Jadi asal masalah ini kena dikalikan. Kalikan dengan berapa? Kalikan dengan bilangan kepala. Adadur ru'us. Bilangan kepala. Ini bersaudara nih berapa orang? 2 kali 2. Jadi 2 nih naik sini. Jadi 2 kali 2 berapa? 4. Semua kali 2 lah. Ini 1 kali 2 berapa? 2. Ini pula 1 kali 2 berapa? 2. 2 dengan 2 masuk tak? Jadi ada 2 bagian. Orangnya ada 2. Seorang 1 kan? Seorang 1. Jadi 1 bukan pecahan. 1 angka genap, angka bulat. Kaidah dia tu. Kalau ada contoh lagi. Iqbal, siap-siap. Padam. Nanti saya suruh padam. Zaujun. Sini ada aul tak? Tak ada kan? Tak ada aul kan? Tak ada aul. Zaujun. Akhawat syaqiqat ada 5 orang. Zaujun dapat 1/2, akhawat 2/3. Okey. Asal masalah berapa? Ini 1/2, ini 2/3. Jadi 2 dengan 3. Asal masalah berapa? 6. 6 bagi 2 berapa? 3. 6 bagi 3 berapa? 2. 2 kali 2 berapa? 4. Berapa nih? 7. Asal masalah 6. Ini namanya aun. 7. Dah. Okey. Dan aun tak apa. Sekarang suami seorang mendapat 3 bagian. Okey? Okey. Selesai. Kami ada 5 orang Ustaz. Tapi habuan kami 4. Jadi 4 kalau bagi 5 pecah-pecah kan? 1 poin berapa, 2 poin kan pecah-pecah. Jadi 4 dengan 5 ni nisbah apa? Tamasul kah? Tadakhul kah? Tabayyun kah? Tawafuq. Tabayyun. Kalau tabayyun kaidah dia apa dia? Ada ru'us. Jadi berapa kepala sini? 5. Kali tu nak dikalikan 5, 6 ke 7?
Yang nak dikalikan 5 tu, angka 6 kan angka 7? 7. Angka aul dia. Ini aul, ini tidak aul. Okey. Kali berapa? 5. 7 kali 5 berapa? 35. 3 kali 5 berapa? 15. 4 kali 5 berapa? 20. Jadi orangnya ada 5, tapi dapat 20. Selesai tak? Selesai. Seorang berapa? 4. Seorang 4, mau ambil 4, aku ambil 4. Nah, cukup kan? Bulat. Sampai sini ada soalan, tanya. Ngaji Paraid ini satu masalah tanya, satu masalah tanya, satu masalah tanya. Tidak nanti kita akan padam, hapus. Coba ada contoh lagi nih di bawah nih. Jadi tulisan Arab tu hanyalah bersembang benda-benda biasa saja. Tapi yang pentingnya contoh di asal masalah. Nomor 3. Jika sekiranya pecah 2 tempat. Ini namanya pecah setempat nih. Satu tempat. Kalau yang kata 2 tempat, 3 tempat, 4 tempat macam mana sini? Okey. Orangnya ada 2, tapi dapat hasil 3. Orangnya ada 6, tapi dapat hasil 2. Kalau begini namanya 2 tempat. Orangnya 2 orang, tapi nak dapat 3. 1,5, tak boleh. 1,5 tak boleh. Orangnya ada 6, tapi yang dapat 2 bagian. Bagi seorang 1/3, seorang 3%, 2%, tak mau atau tak mau. Kalau pecah 3 tempat, orangnya ada 7, tapi dapat 3. Gitu. Ini pecah 3 tempat. Paham tak? Jadi caranya senang. Pecah 3 tempat kah, 4 tempat kah, 5 tempat kah? Yang penting 2 tempat tu kuasai. Kuasai macam mana? Maksudnya bilangan macam ni. 3 dengan 2 ni tabayun kah, tamasul kah, tawafuq kah, tadakhul. Itu dah. Ini main istilah orang pintar-pintar saja lah ni. Kalau orang hak jenis, tapi pelan-pelan boleh faham, kan? Kalau sekiranya tabayun dikalikan ataupun ambil adadul ru'us. Kalau sekiranya tawafuq ambil adadul ru'us boleh, ambil wifik dia pun boleh. Dia ada 2 orang, 6 orang. Jadi 2 ke 6 berapa kali lompat? 3. Itu namanya wifik dia. Boleh. 3 dengan 7. Tabayun, ambil adadul ru'us. Gitu. Kalau sama tak gaduh, tak pecah lah. Lepas ni ada 5 orang, dapat hasil 5. Ini tak payah lah. Tak payah pecah lah. Itu dia. Kalau tawafuq, ambil wifik dia. Macam biasa lah. Dapat sanad padam dah. Apabila pecah 2 tempat. Dua tempat ini kunci dia. Siapa yang menguasai perpecahan 2 tempat, maka dia menguasai ilmu. Sebab nanti dikiaskan. Yang ketiga dikiaskan yang kedua sebelumnya. Nanti kalau 4 dikiaskan yang ketiga sebelumnya. Alah itu ya kiasnya. Kan? Cepat. Bagus macam ni. Senang aku buat daurah, cepat khatam ni. Maka dipukulkan ba'duha fi ba'd. Apabila terjadi pecahan pada 2 jenis, 2 tempat, dipukulkan sebahagian satu dengan yang lainnya. Maksudnya dibuat apa? Nisbah, bilangan tu. Buat bilangan tu dulu. Nisbah bilangan tu apa? Tamasul, tabayun, buat itu dulu.
kemudian baru dikalikan kepada asal masalah. Itu. Oke. Buat dulu, kemudian dikalikan pada asal masalah. Kalau aul, aul. Kalau ta'aul, ta'aul. Itu tahu ya. Kalau aul, aul lah. Kalau ta'aul, ta'aul lah. Nuhal. Mana yang selamat, selamat. Mana yang selesai, selesai. Mana yang ada aul, aul. Boleh selesai? Boleh. Cuma dia kata sini, wa yusammal madrub fil asli bi'auliha juz as-sahmi, hanya nama saja. Angka-angka yang dikalikan ke asal masalah namanya apa? Angka-angka, bilangan-bilangan yang hendak dikalikan ke asal masalah itu namanya apa? Namanya juzuk saham. Istilah ya. Tak ingat pun tak apa. Saya pun dulu tak hafal semua ni. Belakang ni saya kena kerap sangat tu. Buat daurah, insya-Allah. Jadi doa lah. Tak doa kamu semua. Bagi kita semua ni sehat, badan kuat, murah rezeki, boleh buat daurah banyak kali. Doa lah. Nikmat sehat, nikmat harta, nikmat badan. Daurah duit banyak pun kalau badan sakit, takkan daurah dan bermula. Kalau saya jadi peserta daurah, saya kata dalam hati, mampus dulu lah guru baik mampu ni. Itu. Jadi minta pada Allah Ta'ala. Kamu semua ni, kita semua ni minta pada Allah Ta'ala. Mungkin doa kamu makbul, doa ustaz makbul, doa saya mungkin kita tak tahu. Di antara kamu ni ada sahib ijabatid doa. Kita tak tahu. Kan? Sahabat Nabi yang doa dia mustajab. Siapa dia? Imran bin Husain. Kamu kalau setiap kali baca hadis, kalau jumpa kalimat Imran bin Husain, termasuk kalau kita melayari Facebook, melayari live, guru tu berkata an Imran bin Husain radhiyallahu anhu qala. Terus kita berdoa. Masa tu juga guru saya pesan, doa lah tu juga, ya Allah, dengan berkat Imran bin Husain, tukang mustajab doa. Kita kata itu, kau sehatkanlah badan kami, sehatkanlah anak istri kami, sehatkanlah mereka nak periksa, luluskanlah, ujiankanlah, cemerlangkanlah, kayakanlah, semua insyaAllah dimakbulkan. Ini pesan guru saya nih. Sampai mula saya dengar sampai hari ini tak pernah tinggal. Sebut aja kalimat Imran bin Husain, baik dalam Riyadhus Shalihin kah, Muslim kah, Bukhari kah, terus angkat tangan. Tapi diam-diam lah, janganlah derah-derah angkat tangan. A'udzu, kawan-kawan tangan sama Bukhari itu Nabi a'udzubillah. Jangan, itu kesian. Kesian orang belakang. Ya Allah, bibarakati Husain bin Imran, Husain ibnu Imran, Husain ibnu Imran, Husain ibnu Imran, Husain Iswan bin Husain bin Imran, Imran bin Husain, astagfirullah. Ya betul, Imran bin Husain. Doa dia makbul tu. Baik. Jadi kita pun, saya tahu problem orang yang menguasai faraid ni, bebanan mereka, akobah mereka kita tahu. Sebab kita pun dulu belajar daripada bawah. Kita dulu belajar daripada basic memang. Tapi kenapa Allah Ta'ala permudah? Niat. Minat tu daripada niat tu. Minat sungguh. Syekh saya, Allah yarham, Syekh Umar. Tu kalau ada sanak saya akan sebut Umar Khan Al-Maidani Al-Indonesia. Dia tu kalau dengar kata dia mengajar faraid di kelas sebelah pun saya tak boleh duduk dah. Nak dengar juga, tapi nak macam mana kan, kita ada kelas-kelas kan. Ini kelas 1, kelas 2, kelas 3. Kalau dengar dia mengajar ya, kita syok walaupun kita tak faham. Saya tak faham apa yang dia mengajar, tapi hari ini hasilnya nampak. Mana-mana siapa-siapa yang kesulitan dalam memahami faraid, saya tahu jalan keluar dia. Tapi saya ni cuma kuat di minatnya. Saya minat ilmu ni. Gitu. Walaupun orang kata, minat apa? Berbagi harta orang. Betul? Bukan bagi harta kita kan? Betul. Hak orang dibagi. Tamak, bihalawah, serakah kau. Kan? Dia bagi harta orang. Tak apalah. Itu pun kadang-kadang tu, saya pun tertempias. Orang bagi elang, kadang-kadang tak bagi upah, kadang-kadang dia kosong gitu. Suami berapa? Ya, ini berapa? Dah. Makasih Ustaz, makasih. Kasih saja.
Masih saja, macam mana? Padahal boleh ambil 20%, 1/20 kan? Dan tidak boleh diungkit-ungkit. Baik. Hari ini ada anak perempuan. Hari ini ada anak perempuan 12 orang. Nih. Ini pelajar perempuan. Tengok contoh tu. Bagus punya anak 12. Payahlah ni cari orang anak 12, anak 2 pun payah. Bapa anakmu 2 ustaz. Oh sikit sangat JB ustaz. JB. Kepada dia JB. Johor Bahru kah? Bukan ustaz. Jebon kah? Bukan ustaz. Apa tahu? Jaga body. Jaga body ni mampu. Jaga body ya. Kan? Tak banyak-banyak JB. Kita ingat Johor Bahru, belah sebelah ada. Malaysia ada nama Johor Bahru kan. Punya jaga body bawah. Bapak saja jaga body lah. Bintun ada 12 orang. Aku ini. Ikhwah Syaqiqah ada berapa? 4. Okey. Jadi berapa? Bintun kena ramai 2/3. Ini yang aswabah. Okey. Berapa? Asal masalah berapa? Ada 3, 1 ya. 3 lah. Jadi ini dapat berapa? 2, ini dapat 1. Lalu 2 bahagian nak dibagi 2 belah. Boleh cukup. Cukup pecah kan? Seorang 1/3 ke 0.2 ke tak mau gitu. Okey. 2 dengan 12 nisbah bilangan apa? 2 dengan 12 nisbah bilangan berapa? 2 dengan 12 nisbah bilangan tadakhul kan? Masuk berapa kali lompat nih? 6 kali kan? 6 kali lah kan? 2, 4, 6 kali. 6. Tanda sini 6. Tanda tepi 6. Ini pula 1 dengan 4 tabayun. 1 dengan 4 nisbah tabayun. Ambil 4. Kaidah tabayun ada durus. Nah, ada durus. Ambil 4. Nah, sekarang 6 dengan 4 nisbah bilangan apa? Tawafuk. Tabuk dengan 2. Tawafuk dengan 2. Kalau kita 6 bagi 2 3, 3 kali 4 12. Kalau 4 bagi 2 2 kali 6 pun 12. Jadi 12 tu hasil 12 tu kita kalikan ke sini. Jadi yang 12 ini nama apa dalam bahasa Arab? Yang 12 ini nama apa dalam bahasa Arab? Juzuk saham. Okey, 3 kali 12 berapa? 36. 36. 2 kali 12 berapa? 4. 1 kali 12 berapa? 24 dengan 12 orang. Seorang berapa dapat? 2. Kalau 12 dengan 4 orang, seorang dapat berapa? 3. Cukup kan? Tak pecah-pecahan kan? Macam tu kaedah dia. Ini dia juga nih. Ibu, kemudian saudara seibu. 8 orang. Saudara kandung 24. Kalau nak buat asal masalah macam ni, kamu agak payah sikit lah, kerana nak agak-agak bilangan tu kan, nak atur-atur bilangan tu. Tapi yang kamu penting ketahui, ibu berbilang saudara dapat berapa?
6. Saudara seibu ramai dapat berapa? 3. Saudara kandung ramai dapat berapa? 23. Ini nak mengajar. Yang ini ada aul tidak sini? Ada aul tak ada? Ini mesti aul nih. Ini nak kata aul tadi. Jadi berapa sama salah? Ada 6, ada 3, ada 3. Berapa sama salah? 6. 6 bagi 6 1. 6 bagi 3 2. Ini 3, 6, 4. Berapa semua? 7. Ini potong, naik 7. 2 dengan 8. Apa nama nih? Tadakhul. Berapa kali lompat? 4 kali 4. 4 kali 4. 4 dengan 24 juga tadakhul. Berapa kali lompat? 6. Oh, jadi sama lah tuh. 6. Jadi kali berapa? 12. 12 kali 7 berapa? Di sini dia tulis 84. 1 kali 12. 12 ini dengan 1 ibu cukup tidak? Cukup tak? Dibagi cukup. Kata cukup lagi ibu tu. Kata cukup dia apa dia? Mahal ba ibu. Kan? Ibu jangan serakah ibu. Dunia ni fana. Apa kata tu? No. Kemudian 2 kali 12 berapa? 24. Ini ada 8 orang. Habuan 24. Seorang dapat berapa? Dapat 3. 24 kali 12 berapa? 48. Ini 48. Sini 24. Seorang dapat berapa? Seorang dapat 2. Beda-beda. Seorang dapat 2. Jadi terbahagi dan tidak ada pecahan. Sebenarnya setakat ini pun dah boleh dah. Sampai pecah 3, pecah 4. Dikiaskan. Cara kerjanya macam ini. Cara kerjanya begitu. Tapi karena rasa-rasanya Syekh Zakaria ni ada balik. Syekh Zakaria ni bagus. Dia kesian kat kita. Dan memang niat dia bagus, ikhlas, min ahlil qabul. Dia ni nak jadikan kita orang cerdik. Maka dia buat contoh. Kalau ikut saya tu berhenti dah mata tu. Saya sambung. Tapi karena Syekh Zakaria kita baca. Falau khalafa umman. Kalau dia meninggalkan ibu. Dan 5 pak saudara. Meninggalkan ibu. Dan meninggalkan 5 pak saudara. Maka asalnya 3 dan pecah setempat saja. Ini contoh di bawah tu. Muka surat 48, tengok di bawah tu. Wahwal al-a'mam. Jadi kali berapa? Asal masalah 3, ibu 1, pak saudara 2. 2 dengan 5 jadi apa? Tabayun kan? Tabayun. Kaedah tabayun apa dia? Adat ru'us. Bilangan kepala. Kali berapa? 5. Bilangan kepala am. Kalau dia kata bilangan akmam tu 10. Contoh sebelah tu. Bilangan jadi 10. Niscaya antara 2 dan 10 wafaqatil isnain bin nisbi. Tawafuk. Tawafuk ataupun tadakhul. Dengan berapa? Dengan 5. Kalau dia tadakhul 2 ke 10 berapa kali lompat? 5 kali, kan? 2, 4, 6, 8, 10. 5 kali. Tetap kali berapa? Kali 5. Cuman yang di masalah pertama tadi 5 datang dari mana? Bilangan kepala. 5 yang kedua datang dari mana? Tawafuk ataupun tadakhul. Lalu tengoklah, hebatnya Syekh Zakaria Ansari, dia kata wala yakhfa. Dah cukup dah, dia kata. Tidak tersembunyi ala man dhabatal asla. Orang yang pandai mendhabit asal. Baqi la yakhfa, fa'ilnya baqiyatul amsilah. Kalau hampa pandai mendhabit, pandai menangkap, maka bukan benda payah atas kamu untuk membuat
Tasheh, penyelesaian. Bagus juga no buat rekaman ni. No, mana-mana kita rasa tak paham, lama-lama kita ulang kaji, akhirnya jadi paham. Tapi ada juga, bukan tuan-tuan lah, saya lah, duk kaji yang tak paham, tengok rekaman pun tak paham juga, akhirnya sadaqallahul azim, sampai kelar tak paham-paham juga. Kalau orang macam ni memang jangan bagi ke Baba Bukhari, Jahannam, Jah Palau, kan? Jah Palau. Ni contoh baru ni. Contoh baru. Ini contoh ni tak ada dalam kitab. Itu sepertinya kita buat sendiri. Tapi kita buat sendiri pun kita reka-reka juga. Bukan reka, ambil juga daripada buku-buku lain. Jaddah ada 2. Dapat 1/6. Akhun li'um ada 3. Dapat 1/3. Am ada 5. Am ada 5. Asobah. Asal masalah berapa? 6. Jaddah dapat 1. Akhun li'um dapat 2. Am dapat 3. Soalan, 1 dengan 2 nisbah apa? Tabayun. Letak angka 2 di tepi. Letak angka 2 di tepi. Kemudian 2 dengan 3 tabayun juga. Letak 3 di tepi. 3 dengan 5 tabayun. Letak angka 5 ada durus. No, ada letak tepi. Sekarang kita ada berapa angka? 3. Kita mula daripada 3 dulu. 2 dan 3 nisbah dia apa? 2 dan 3 nisbah dia tabayun. Kita kalikan. 2 kali 3 berapa? 6. Nah, ambil 6 ni. 6 ni nama juzuk saham tu. Ambil 6 ni, banding dengan 5. 6 dengan 5 tabayun juga. Kali. Jadi 6 kali 5 30. 30 ni nama juzuk saham. Kalikan ke asal masalah. Jadi asal masalah ada 6 kali 3 80. Itulah hasilnya. 30, 60, 90. Satu lagi. Zaujah. Ini muslimat kurang baik. Laki. Belajar laki. Tengok contoh ni. Bagus ni. Contoh ni tak ada dalam dunia, cuma ada di benang kelapang ni. Zaujah, ada berapa zaujah dia? Alhamdulillah. Kalau di Malik, jangankan 2, 3 saja terjun sungai. 3 terjun sungai, ligan kereta. Tok laki tu depan. Tok laki lari sampai jumpa sungai, lompat terjun sungai. Cung. Itu akibat berapa tu? 3. Itu baru 3. Tak paham cerita Padana, bukan duk tengok cerita Piramli tu. Kan tak tengok dah sini bukan ada kan. Baik. Isteri dia ada 2. Jadi niat dalam hati mulai pada hari ini petang ni, ya Allah, aku esok nak jadi ahli faraid dengan syarat contoh-contoh tu kena pada aku belakang. Kena pada aku belakang. Saya pun tak ada cita-cita, angan-angan ada. Duk baca isteri 3, isteri 4. Sedap demo. Baik. Jaddah ada 4. Ukhtun li'um ada 8. Ukhtun syaqiqah ada 16. Semua 4, 6, 3, 3. Asal masalah 12. Bilang-bilang semua jadi 17. Aul 17. Okey. Sekarang kita tengok 3 dengan 2. Nisbah dia apa? Tabayun. Ambil 2. Kenapa ambil 2 ustaz? Ambil 3. Bilangan kepala. Adadur ru'us. Ambil 2, letak tepi. 2 dengan 4. Ini tadakhul ni. 2 dengan 4 tadakhul. Kalau tadakhul nak ambil angka besar boleh. Tapi kalau nak ambil angka kecil boleh. 2 dengan 4 berapa kali lompat? 2. Kan? 4 dengan 8 tadakhul 2 juga kan?
2. 8 dengan 16 2. Jadi daripada atas sampai ke bawah 2. Semisal kan? Kalau semisal ambil satu sajalah. Nah, 2. Tak masuklah kan? Jadi dikalikan berapa? Kali 2. Kali 2 lah. Boleh Pak? Boleh kali 2 boleh. Tapi kalau nak ikut dalam buku ni pun boleh. 2 dengan 4 tadakhul ambil 4. 4 dengan 8 tadakhul ambil 8. Sekali lagi nanti jadi ke situ balik. Inilah orang kata pimai tang tu. Dah 8 dengan 16 ambil 16. Sekarang kita nak tanya, 2 dengan 4 tadakhul dah? Masuk dah? Berapa kali lompat? 2. 4 dengan 8 tadakhul ke dah? Berapa kali lompat? 8 dengan 16 tadakhul berapa kali lompat? Jadi dok main 2 kali 2. Nah, angka itu semua dikalikan 2. Ada soalan boleh tanya. Ada soalan boleh tanya. Kalau sekiranya petang ini boleh kita habiskan masalah jadwal ikhwah, alhamdulillah. Kalau tak dapat pun separuh pun memadada. Karena ada tersedia masa untuk malam ini, insya-Allah. Ya, ini biasa saja nih, ikhtisar nih biasa saja. Kenapa ikhtisar? Karena kita nak buat asal masalah, kalau boleh menggunakan angka kecil-kecil. Kalau bolehlah, seboleh-bolehnya. Sekarang coba tengok di bawah tu, ada asal masalah. Zaujah dapat 1/8 dikarenakan ada anak bintun. Bintun pula dapat 1/2 karena bersendirian. Kemudian jaddun dapat asobah dan 1/6. Asal masalah berapa? 24. Zaujun dapat 3, bintun dapat 12, jad datuk dapat 9. Coba kamu tengok angka 24, 3, 12, 9. Ini adalah angka besar. Ini adalah angka besar. Boleh diperkecil lagi tak? Boleh diperkecil lagi ke tak? Boleh. Kalau kita perkecil dengan angka 2, di 3 tak selesai, di 9 tak selesai. Karena 9 bagi 2 4,5. 3 bagi 2 tak boleh. Kalau kita perkecil dengan angka 3 boleh tak? 24 bagi 3 berapa? 8. 3 bagi 3 12 bagi 3 9 bagi 3. Jadi sekarang kita tak pakai asal masalah 24. Kita pakai asal masalah 8. Namun dua-dua boleh pakai dan sah. Cuma secara afdalnya, secara bijaknya, secara hebatnya, semakin kecil asal masalah boleh kita buat, semakin hebat. Semakin besar asal masalah kita buat, tak salah. Cuman kurang afdal. Itu saja. Perbahasan ikhtisar. Kemudian juga ikhtisar boleh memakai 3 cara. Itulah dia. Mumasalah, tamasul, mudakhalah, tadakhul, dan muwafaqah, tawafuq. Itu saja. Tak ada cerita faraid apa-apa, tak ada. Kemudian masuklah pelajaran jadwal ikhwah. Ini kalau boleh kita selesaikan jad yang bangsa yang bangsa tidak ada ahli fardu, setakat itu saja. Jadi kita akan baca setakat muka surat 52. Kita akan baca setakat muka surat 52. Karena ditakuti kamu kalau masalah jadwal ikhwah ni, Om Tani kata semabul. Kan? Kita semabul, kesamaran, kebingungan. Loh,
tadi kata tadi kata aku jangan gitu. Takut dia terkejut tengah malam pula, tak ada menapah pula lah. Innalillah. Okey, kita baca. Al-jaddu datuk itu ada kalanya sahih dan ada kalanya fasid. Ada kalanya sahih dan ada kalanya fasid. Apa arti fasid? Rusak. Sahih benar. Tapi di sini kaidah faraid tak pakai istilah bahasa. Istilah saja, jad fasid. Bukan makna dia ni rosak, ada racun, ada. Dia ni ada syirik, itu lagi wahabi, jauh lagi. Ini hanya faraid. Dia istilah faraid, dia tak pakai istilah lugawi. Jadi jad ada dua. Satu jad sahih, satu jad fasid. Apa beza jad sahih, jad fasid? Jad sahih dapat pesaka. Jad fasid tak dapat pesaka. Tak dapat. Itu dia. Wal jaddul fasid, dia terang. Jad fasid itu apa? Wallazi yunsabu ilal mayyiti bidukhulil unsa, yang dinisbahkan kepada mayat dengan adanya perempuan, wasitohnya perempuan, gitu. Bidukhulil unsa artinya wasitohnya unsa. Ada wasitoh unsa. Jad kalau nak sampai ke mayat melalui unsa terbatal, fasid. Contohnya kalau abul ab, ada unsa di situ. Abul ab. Ada abul ab, bapak bagi ayah kita. Bapak bagi bapak kita. Ada unsa di situ. Ada perempuan di situ. Tak. Tapi kalau abul bapak bagi mak kita. Ayah bagi mak kita. Sini panggil apa? Ayah bagi mak kita. Tok Wei. Tok Wan, Datuk kan? Kan? Mislu abil habis. Itu tak dapat tu. Sebab ada unsa, tak dapat. Wal jaddu sahih, jad sahih pula, wallazi yunsabu ilal mayyit la yunsabu. Tidak dinisbahkan kepada mayat dengan masuknya perempuan. Mislu abil ab, abil ab, abil ab, wa in ala, ke atas, abil ab, abil ab, abil ab, terus naik ke atas. Wal jaddu sahih wallazi yaris, dapat faraid pusaka. Bainamal jaddul fasid la yaris. Wa yasqutu irsul jaddi sahih. Tapi jad yang sahih pun dia ada termahjub dengan siapa? Termahjub dengan ab. Siapa lagi? Dengan jad yang lebih hampir dengan dia. Jadi kalau abu ab, ada lagi abu ab, itu yang jauh, yang dekat menghijab yang jauh. Datuk ataupun tukwan yang dekat menghijab yang jauh. Kemudian wal murad bil ikhwa wal akhawat huna al ashiqa walil abi faqat. Yang kandung dengan yang sebapak saja, bukan saudara seibu. Sebab apa? Kenapa saudara seibu laki dan perempuan tidak masuk dalam jad wal ikhwa? Li suqutihim bil jad, karena mereka gugur terhijab hijab syakhsin dengan jad. Wa yarisul jaddu ma'al far'il waris az-zakar as-sudusa fardon. Hukum asal, jad mewarisi 1/6 jika ada furu' waris lelaki. Wa ma'al far'il warisil unsa as-sudusa fardon. Dan dengan furu' waris perempuan mempesakai sudus secara fardu, dan baki kalau ada secara asobah. Dan bagi jad dalam pasal ini ada dua keadaan. Keadaan yang pertama, jika bersama mereka saudara kandung ataupun seibu dan tidak disertai dengan sahibu fardin. Tidak ada sahib fardu, tidak ada 1/2, 1/3, tak ada.
Maka pada ketika itu bagi jad adalah yang terbanyak, yang tertua, yang terafdal daripada dua perkara, muqasamah dan sulus. Muqasamah dan sepertiga seluruh harta, bukan sepertiga baki. Baik. Jadi di sini nih. Kamu kena tulis sokmo di di paslon pun boleh. Di paslon fi bayani mirasil jaddi wal ikhwah. Sini pun kamu udah boleh bagi catatan. Dalam bab ini apa hal sekalipun, dalam bab ini apa hal sekalipun jad wajib mendapat yang terbaik. Dalam bab ini, iya kan? Dalam bab ini apapun, iya. Dalam bab ini apa hal sekalipun jad wajib mendapat yang terbaik. Sebab nanti jad ada dua keadaan. Keadaan pertama ada sahibu fardin, keadaan kedua tidak ada sahibu fardin. Tak dengar sepertiga, tak dengar seperdua, tak dengar. Tak ada. Jadi apa hal sekalipun, dia duduk dengan sahibu fardin kah, dia tak duduk dengan sahibu fardin kah, bagi jad wajib mendapat yang terbaik. Yang terbaik. Dah, nanti kita kata pula jad ketika tidak ada sahibu fardin, ada berapa keadaan dia? Dua. Dia dapat berapa? Dua. Imam muqasamah wa imam sulus. Wa imam sulus. Imam muqasamah wa imam sepertiga. Dua tu ya. Oke, nanti kalau ada sahibu fardin, ini agak payah sikit. Dia ada tiga hal. Pertama muqasamah, ataupun yang pertama fardu dia dulu 1/6. Yang kedua muqasamah, dan yang ketiga sulus baqi. Jadi ini kita baca hari ini setakat yang biasa yang dulu. Nanti malam saat ini baru yang sulit-sulit, rumit-rumit. Pastikan malam ini Anda jangan kemana-mana. Teruskan bersama kami. Insya Allah ijazah menanti Anda. Bisanadil muttasil. Bar. Oh, udah padam dah. Sorry lah Bar. Anak murid rajin sangat, tak ada suruh udah padam dah. Oke. Ada dua keadaan. Wah, loh, sampai bismillah pun habis. Ini memang sanad bukan sangat mutasil dan ali. Yang kalau tak lawan a'la lah. A'la ni apa yang disuruh buat hatakat tu ya. Yang tak disuruh buat juga. Itu ali. Sampai aku nak kena buat bismillah ni lagi ni 2 kali dah. Bila ambil berkat, bismillah ni ambil berkat. Okey, ada 2 keadaan saja. Wa imam muqasamah. Apa arti muqasamah? Kongsi. Apa arti kongsi? Apa arti kongsi? Artinya asobah. Dalam asobah ini ada tak lizzakari mislu hazil unsayain? Ada tak? Ada. Ada. Namun muqasamah asobah kan? Ada. Lizzakari mislu hazil unsayain. Ada. Yang kedua, dia akan mendapat apa? Yang kedua, dia akan dapat sepertiga. Nah, sekarang kamu boleh guna jalan matematik
matematik Jepun kah, Siam kah, Indonesia kah, boleh, asalkan betul. Asalkan betul. Kalau ada waris begini, ada waris, Ustaz, ada kematian, ya, meninggalkan datuk jat. Kemudian ada saudara lelaki satu orang, ataupun saudara perempuan, iyalah, lelaki lah dulu, aku. Nah, maka kita sebagai ahli faraid wajib membuat perbandingan, muqabalah, muqaranah. Wajib kita buat perbandingan. Kalau kita bagi muqasamah, baik ke tak? Kalau kita bagi sepertiga, baik ke tak? Oke, caranya gini. Kalau kita bagi muqasamah, asobah, berapa sama salah? Dua lah. Oke. Karena satu-satu kan, kita kongsi. Macam saudara juga, nah dua, satu. Sebenarnya kita letak yang sepertiga secara auto, bukan main dari mana Ustaz sepertiga. Sepertiga ini main daripada Allah Ta'ala. Nah, Tuhan suruh hukum lagu tu. Baik, kita bandingkan. Kalau jad dapat sepertiga, akhun dapat asobah. Jadi asal masalah berapa? 3. 1 untuk jad, 2 untuk akhun. Jadi masalah akhun jangan tengok. Terserah dia nak dapat 1 kah 2 kah kurang. Kita tengok. Jadikan hati tu macam hati tu Arab kerah. Jangan buat hati macam hati Melayu. Hati Melayu ni bagus. Hebat, kesian. Itu hati Melayu. Kan? Di sini jad dapat berapa? 1/2. Sini 1/, mana banyak? 1/2 kan? Ambil sini. Kalau cara di Malaysia lebih banyak menggunakan persen. Artinya 1/2, 1 dibagi 2. 1 dibagi 2. Persamaan 0.15. 1 dibagi 3. 0.13. 9,1/3. Kalau ikut persen, 0.5 dengan 0.33 mana banyak? Nah, dia selepas koma tu dikira. Paham? Sini selepas koma angka berapa? 5. Sini lepas koma angka berapa? 3. Jadi 5 dengan 3 mana banyak? 5. Walaupun sini 3. Sampai tuh. Dia punya 3 tu bacaan dia tu. Sampai kemat tu. Kawan cotek ya 5. Seko ya. Mana besar? 5. Itu dia. Itu cara Indonesia. Ya, atau cara Malaysia. Kena pakai persen. Nak tengok hal ehwal jad itu mana yang terbaik untuk dia. Jadi kalau cara pecahan kita tak erti, memang payahlah nak jadi ahli faraid. Bagi kita nak hukum mana yang terbaik untuk jad. Okay. Kalau ada contoh ya. Jadi di sini yang terbaik adalah muqasamah. Sebab tu Ustaz tulis itu. Al-afdal lil jaddi fi hadhil mas'alah huwa al-muqasamah. Kena tanda. Jadi nanti masalah jad ini buang. Yang sepertiga ini kena secara ini padam. Tak pakai. Ataupun kita padam terus, padam terus macam ni. Lalu kalau orang tanya, Ustaz, yang Ustaz tadi buat sampai 2 kali buat apa? Perbandingan kan, nak tengok mana. Gitu loh. Ini pakai. Yang tadi yang kita buat sepertiga tadi buang. Tanda conteng tu ataupun kalau dah mahir tinggal ini sepertiga tu, ini seperdua tu. Kalau dah pandai lah, masalahnya saya tak pandai lagi. Kan? Ustaz, ada kematian. Lepas tu saudara dia ada 3. Saudara dia ada berapa?
3. Kalau sekiranya kita buat muqasamah, asal masalah berapa? Kalau kita buat kongsi, kita buat asobah semua, asal masalah berapa? 4. Ada ru'us 4. Jad dapat 1, ini dapat 3. Kalau kita bagi sepertiga, tetap dah sepertiga asobah. Jadi asal masalah 3, 1 untuk jad, 3 untuk 2 untuk Tanya, mana terbaik? 1/4 dan 1/3. Mana lebih baik? 1/4 kah 1/3? 1/3 kan? Nah, kalau di Indonesia, di Malaysia tak percaya, tadi ini 1/3 tadi 0.33 kan? Ya. 1/4, 4 bagi 1, ini 4, ini 1, 0.0. Boleh dah. Mana kosong? Ada. 4, 1. 1 dibagi 4, 0.10, 2, 8. Kan? 2. Turun 0, 25. Nah, 0.25 dengan 0.33, mana baik? Mana besar? Ini 3 cik. Petang dah tak nampak dah. Nak berhenti bayar sampai angka pun tak nampak. Siapa-siapa yang tak nampak, menurut nujum belalang, dia duk bendang di lapang tak lama. Jangan tanya saya, Ustaz tak lama apa? Tak lama menikah. Jadi 0.33 dengan 0.25, besarlah 0.33 tu. Kan? 1/3 lebih besar daripada 1/4. Tu, ini hanya saya tunjuk jalan jalan persen ataupun kira-kira moden. Ada lagi? Oh Ustaz, ada kematian, tapi saudaranya 2. Saudara ada berapa orang? 2. Kalau dikongsikan berapa sama salah? 3. 1 dan 2. Kalau 1/3 dan asobah, asal masalah berapa? 3. 1 dan 2. Mana yang terbaik? Muqasamah kah 1/3? Mana yang terbaik? Muqasamah kah 1/3? Sama. Sini pun dapat 1/3, sini pun dapat 1/3, sama. Okey. Boleh lagi? Sikit lagi. Dan dibilang, ada nih. Dan dibilang saudara kandung, membilang dan dibilang saudara kandung atas jad akan saudara sebapak dalam hitungan, dalam hisab, dalam hitungan dikira. Izajtama'a ma'ahu, jika berkumpul, tetapi wala yarisuna ma'a auladil abawain, tidak mendapat pesaka, tapi dikira-kira. Pesaka maju. Dikira-kira. Jadi kalau ada masalah macam ni. Nih, masalah macam ni. Jadun, okey, jad. Akhun syaqiq, okey. Akhun lil ab, okey. Nih, tengok ni. Ada berapa orang? 3. Kalau dikongsikan muqasamah, berapa sama salah? 3. 1 untuk jad, 1 untuk akh, 1 untuk akhun lil ab. Soalannya, saudara lelaki
sebapa dihijab oleh saudara lelaki kandung. Saudara lelaki sebapa dihijab oleh saudara lelaki kandung. Tapi kira ada 3 nih. Kira. Jadi yang satu lagi kemana? Ke akh. Ke akh. Dah. Jangan tengok jad. Jad kemanapun dia aman. Sudah. Oh, dikira tapi termahjub. Bila nak dapat? Kalau akhnya ini berganti perempuan. Kalau ini perempuan ada harapan dapat. Nanti kita tengok ada contoh. Illa intamahhadha auladul abawaini inasan. Melainkan jika semata-mata saudara kandung itu adalah perempuan. Kenapa? Karena saudara kandung perempuan dia ashabul fardhi. Jadi mungkin ada fardu lebih-lebih sikit. Fama zada ala fardihin ma'al jad, maka yang lebih wala yakunu illa ma'al wahidah, melainkan seorang. Kalau 2/3 tak dapat juga kan. Fa huwa li auladil ab, maka yang belen-belen itu adalah untuk saudara sebapak. Walau kana ma'al jaddi syaqiqatun wa akhun wa ukhtun lil ab. Okey. Kalau sekiranya bersama mereka ada perempuan jad, ukhtun syaqiqah, kemudian ukhtun lil ab, ukhtun lil ab ataupun akhun lil ab. Maka di sini jad yang terbaik bukan muqasamah, tetapi yang terbaik sini ada ukhtun syaqiqah. Okey, tak jadi masalah. Sepertiga. Jad mendapat sepertiga. Yang terbaik ukhtun syaqiqah 1/2. Dua-dua ni asabah. Maka asal masalah adalah 6. 6 bagi 3 berapa? 2. 6 bagi 2 berapa? 3. Ada baki tak? Ada. Itu 1. Sedangkan di sini asabah ini adalah asabah bil ghair. Bil ghair kaidah dia lizakari mislu hazil unsain. Ada 3 di situ berarti. Jadi ada ru'us kali berapa? 3. Sama dengan 18. 2 kali 3 6. 3 kali 3 9. 1 kali 3 3. Itulah dia. InsyaAllah malam ni kita akan Paisha. Bagi rehat kamu panjang sikit. Kamu tak sembahyang asar lagi. InsyaAllah Paisha kita akan sambung masalah jad wal ikhwa apabila ada ashabul fardhi. InsyaAllah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.